اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إني لزرتك بما رجعتك يا أكرم الخلق ما نقول. والأصول كله رجعنا بكل خير والتامع الفرح والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا سيدي حبيب النبي
اهلا وسهلا بالنبي، اهلا وسهلا بالنبي، اهلا وسهلا بالنبي، اهلا وسهلا بالنبي، خير الانام بالعربي، خير الانام بالعربي، اهلا وسهلا صلوا عليه. لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله، يا بدر الدين، يا بدر الدين، من هذا كل جمال جمال، يا بدر الدين، يا بدر أشرقت في أفق الأولى، أنت الذي أشرقت في أفق الأولى، أضحك بالأنوار كل أنوار كل ظلالي، أضحك بالأنوار كل أنوار كل ظلالي، يا بدر يا هذا كل جمالي، يا بدر الدين، يا بدر الدين، من هذا كل جمالي جمالي، ماذا يعبر عن علا، ماذا يعبر عن علا جمالي، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الحمد لله ولا إله إلا الله، الله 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 يا الله، الله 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 يا الله، ربي إني يا ذا صفاتي، يا ذا صفاتي Oh.
Lantunan mahabbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terasa masa berlalu begitu pantas. Tengok-tengok jam, dekat jam 12 dah rupanya. Alhamdulillah. Inilah apabila dari hati ke hati. Mungkin tuan-tuan, bagi kita komuniti ataupun ahli qaryah di tanah kebun ini khususnya ataupun di sebelah parit buntal ini secara umumnya, kita jarang berada dalam majlis-majlis yang sebegini. Tetapi percayalah, majlis yang sebegini insya-Allah akan dihidupkan hati-hati yang lalai, akan dibangkitkan jiwa-jiwa yang penuh maksiat, sebagaimana timbul kesedaran yang dilakukan oleh Sayyidina Bilal bin Rabah ketika mana beliau dihempak batu oleh tuannya apabila beliau diketahui oleh tuan yang memeluk agama Islam. Sayyidina Bilal, bila mana disiksa, dihempap, diletakkan di atas padang pasir yang panas, meraung, tapi bukan meraung kesakitan tuan-tuan, tetapi meraung Allahu Ahad, Allahu Ahad. Pada saat itu kata ulama, bertambah-tambah iman Sayyidina Bilal bin Rabah. Tetapi tak kala mana dihempak batu yang besar atas dada Sayyidina Bilal bin Rabah, Allahu Akbar, yang hanya mampu beliau ucapkan pada ketika itu, Ahad, Ahad, Ahad. Esa, Esa, Esa. Itulah bagaimana kata guru saya, guru kita semua, Fadlatul Syekh Zainal Asri. Ketika itu tuan-tuan, iman Sayyidina Bilal bin Rabah melimpah-limpah. Melimpah-limpah tuan-tuan. Bukan hanya penuh, tetapi melimpah-limpah. Subhanallah. Maka kita rindukan jiwa kita juga berkongsi sebagaimana yang dikongsi oleh Sayyidina Bilal bin Rabah. Ketika mana Sayyidina Bilal bin Rabah mendapat berita kematian Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Bilal bin Rabah tidak mampu untuk melaungkan azan. Kita tahu semua kisah itu. Bila mana masuknya waktu Zuhur pada pagi 12 Rabiul Awal hari Isnin, hari yang sama dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq meminta Sayyidina Bilal untuk melaungkan azan. Tapi Sayyidina Bilal bin Rabah tidak mampu. Kerana hatinya di mana-mana Rasulullah, di mana-mana Muhammad Rasulullah. Pergi ke pekan tengok sahabat, saya ingat di sinilah tempat Nabi duduk berkawan-kawan, Nabi duduk bercakap-cakap dengan sahabat.
Bila mana lalu kat tempat-tempat ini, inilah tempat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila mana masuk Sayyidina Bilal ke tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang di Masjidil Madinah, Masjid Nabawi. Teringat Sayyidina Bilal bin Rabah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyebabkan Sayyidina Bilal bin Rabah tentang akhirnya meminta izin kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq untuk lepaskan kerinduannya. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sungguh pun jasad baginda telah pun wafat. Tapi sebagaimana kata Syekh, baginda sentiasa hidup. Sentiasa hidup pada diri kita. Lihat saja diri kita. Zahir kita, adakah ada Muhammad? Adakah ada Ahmadi? Hati kita, adakah ada Allah? Subhanallah. Menyebabkan Sayyidina Bilal bin Rabah minta izin untuk luahkan kerinduannya, untuk penuhkan iltizamnya. Bukan hanya dengan selawat dan qasidah. Ini juga merupakan salah satu cara untuk kita ni dekat dan kenal Nabi Muhammad SAW. Tapi Sayyidina Bilal bin Rabah pergi lebih jauh daripada itu. Iaitu Sayyidina Bilal bin Rabah minta izin untuk bersama-sama dengan pasukan Islam untuk keluar berjihad ke bumi Syam. Allahu Akbar. Supaya apa tuan-tuan? Supaya dapat mati syahid, cepat mati syahid, cepat jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita macam mana tuan-tuan? Cukupkah kita hanya berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata Imam Sakhawi, jangan kurang dari 300 kali selawat sehari. Kata Syekh Ustaz Al-Fadhil Dr. Harundin, baca doa Allah ma'arina wajha nabiyika wa rasulika wa habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin. Kata Pak Sumi, minta pada Allah Subhanahu wa taala dapat aku lihat wajah Nabi Muhammad sebagaimana dilihat oleh Sayyidatina Khadijah, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dan Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha. Kita pohon pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan malam ini merupakan malam yang merupakan sebuah permulaan bagi kita. Hati kita walaupun lidah tidak terlantun kerana kita jarang sebut, amat-amat jarang qasidah, selawat dan sebagainya. Tapi percayalah, insya-Allah hati kita dah mula melantun tuan-tuan. Hati kita pada malam ini insya-Allah dah mula melantun. Melantun apa? Kasih kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah merupakan satu perjuangan. Inilah merupakan satu permulaan untuk kita agar terus berjuang. Sayyidina Bilal bin Rabah terus berjuang. Kerana perjuangan yang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggalkan itu bukan untuk dibaca dalam buku sejarah. Bukan hanya untuk kita simpan. Kitalah mata rantai dalam perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terbesar sembahyang. Di antara yang terbesar solat berjamaah. Subhanallah. Inilah rahsia. Inilah punca kita nak dapat cinta kepada Allah, nak dapat cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah paling besar jangan kita tinggal. Masa yang sama macam mana yang Fadilatul Syekh pesan dekat kita, majlis-majlis ilmu yang kita hadiri itu
Siapa-siapa yang ada pengalaman untuk mempelajari ilmu, bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Barang siapa yang berjalan bersungguh-sungguh dalam satu jalan untuk menuntut ilmu, Allah akan memudahkan tuan-tuan jalan untuk ke syurga. Mudah-mudahan majlis kita pada malam ini merupakan majlis yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kita berkumpul, kita hadir pada malam ini, satu matlamat kita. Kita cinta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan kalau dapat sebelum tidur, tuan-tuan tulis satu perkataan. Tulis kat kertas. Tengok perkataan tu tiap-tiap malam. Apa dia tuan-tuan? Aku rindukanmu ya Rasulullah. Aku rindukanmu ya Rasulullah. Tulis. Lepas tu baru lena. Baca doa lena. Mudah-mudahan tuan-tuan, Allah bagi keizinan kepada kita dapat tengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya-Allah dapat tengok insya-Allah dan meneruskan perjuangan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kami daripada pihak Yayasan Paksi, khususnya bagi ahli jawatan kuasa Paksi Kerian, mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan semua yang hadir, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang sudi untuk bersama-sama kita pada malam ini. Jazakumullah khairan kathira. Dan mudah-mudahan malam besok kita bertemu sekali lagi, InsyaAllah di tempat yang berbeza tapi dengan matlamat yang sama, untuk melahirkan lagi, lantunkan lagi perasaan mahabbah kasih sayang kita, khususnya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Indahnya Islam itu dengan iman. Manisnya iman itu kerana adanya pengorbanan. Mana mungkin pengorbanan itu dapat diluahkan kalau tidak dapat ada bersamanya kecintaan. Dan sebuah kecintaan itu lahir dari sebuah perkenalan. Sebaik-baik perkenalan adalah mengenal Tuhan, yakni Allah Subhanahu wa taala. Nak kenal Allah, kena kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenal Nabi Muhammad dapat kenal Allah Subhanahu wa taala. Dapat cinta Nabi Muhammad, dapat cinta Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tuan-tuan insya-Allah. Jadi bagi menutup majlis kita pada malam ini, saya dengan segala hormatnya mempersilakan menjemput pengerusi Paksi Kerian Al-Fadhil Ustaz Rijaluddin Yahya untuk membacakan doa penutup. Mudah-mudahan majlis kita pada malam ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية
من اندرجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت. وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها وأدم مدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم أرنا وجه نبيك الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في منامنا. اللهم أرنا وجه نبيك الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في منامنا. اللهم أرنا وجه نبيك الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في منامنا. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Demikian tadi bacaan doa penutup disampaikan oleh Pakar Ustaz.